I call you, you tak jawab. Saya tak boleh lah. Sebab apa, kalau apa lambat reply tu, I akan reply. Tengok, oh dah delete message, okey lah. You dah payah call. If he's standing above the line, understand? Okay.
turn sikit. Come here, come here. Thank you.
Damian, Damian. Damian, Damian. Hold and play, hold and play. Look for Karan. Look for Karan. Karan, hold and play, Karan. Karan! Hold. Lock him, lock him, lock him, lock him. Ball down, let the ball down. Lady, lean, hold and play, hold and play. Hold and play. Keeper! Hold and play! Ryan! Damian, play easy!
kat tu. Mami. Mami nak personal tu hantar je lah kan. Yang tadi tu budak tu ajak datang personal lah Rabu. Hari Rabu datang school cakap dia. Ada training. Hey, stop that! Ryan, belakang lagi! Dah tiga kan kak? Dah tiga kan? Dua. Oh, dua. Bawa, no pressure, bawa! Can play keeper, turn back. Wait, keep the ball first. Look up. Ready, Nafal? Umesh, try to be sent. Nafal! Come on, Nafal!
Hold and play. One of you. Come on, hold and play, Darren. Pass about, Darren. Darren. Yes, okay. Support. One more. Corner. Hey.
ini senior striker bukan biasa biasa ni. Aiman, dia kena As. Aiman, Pas. Boleh bagi tadi Karen. Karen pasta. Lupa nama. Okay. Hey, face the ball! Yeah, face the ball! Okay, another, okay! Nafal! Ini! Center, hey! Center! Karen, yours! One of you! Aiman, stop! Hold on, wait! Okay, try! Behind! Tepi tu. Tengok dia. Lama. Okay. Go. Aiman. Yes. Go. Pakai. Hey, don't wait for the ball. Karen. Clear, Dia memang rendah lah. Pas, go. Cuba. Passing. Aiman, as. Press.
Dorian. Macam dia cakap. Apa makna ni? Menanglah. Menang lah. Ha. 2-0. Inside dia. Mana sebelah tu? Aizan. Budak kita macam ni. Tengok tu. Mana boleh main? Sini je. Padan dia. Karen. I think 2-0 coach. Bukan lebih. Ha, continue. Sebab kenapa tau? Sebab last week kita main 2 game. Hey. Penat. Isaac! Take a look at the center!
Bola dia, bola. Bola aja. Good try. Hey, wasting lah yo. Gol pas tu lagi tu no. Let's go!
Bawa lagi. Yes. Yes. Go. Outside, huh? Yeah, I think that.
Mais as. Nah, aku pun tadi nah. Why shit? Mm.